suara untuk planet. Selamat datang ke perjalanan kita untuk menjaga bumi. Walaupun suara kita kecil, impaknya besar. Hari ini, kita akan belajar bagaimana setiap tindakan kita boleh membantu planet kita, bumi yang kita cintai. Mengapa bumi kita penting? Bumi adalah rumah bagi semua hidupan. Manusia dan haiwan saling bergantung antara satu sama lain. Keindahan alam semula jadi perlu dijaga supaya generasi akan datang juga dapat menikmatinya. Namun, bumi menghadapi cabaran besar. Pencemaran udara dan air menjejaskan kesihatan kita. Hutan terbakar menyebabkan kehilangan habitat haiwan. Pemanasan global mencairkan ais di kutub, mengancam kehidupan di sana. Kita perlu bertindak sekarang sebelum terlambat. Melindungi laut kita. Laut kita juga memerlukan perlindungan. Terumbu karang adalah rumah bagi banyak hidupan laut. Kurangkan penggunaan plastik yang mencemarkan laut dan lindungi kepelbagaian hidupan laut supaya ekosistem tetap seimbang. Di darat, menanam pokok membantu membekalkan oksigen, melindungi haiwan daripada kepupusan dan menghentikan penerbangan haram amat penting. Setiap pokok yang ditanam memberi kehidupan dan harapan baru untuk bumi kita. Kuasa pendidikan. Pendidikan adalah kunci. Belajar menyayangi alam sejak kecil akan menjadikan kita lebih bertanggungjawab. Berkongsi ilmu tentang kita semula dan membimbing rakan-rakan akan menjadikan penjagaan bumi sebagai amalan harian. Tindakan kecil boleh membawa impak besar. Kita semula menjimatkan tenaga dan mengurangkan sisa makanan dan plastik adalah langkah-langkah mudah yang boleh kita lakukan setiap hari. Setiap tindakan positif memberi kesan kepada alam sekitar. Komuniti bersama menjaga alam. Bersama komuniti, menjaga alam menjadi lebih berkesan. Program kesedaran alam sekitar dan aktiviti gotong royong secara berkala membina suasana bersih dan sihat di kawasan kita. Kerjasama adalah kunci untuk perubahan yang berpanjangan. Visi masa depan. Masa depan bumi berada di tangan kita. Jadilah hero planet hari ini. Suara kecil anda jika digabungkan mampu mengubah dunia. Marilah bekerjasama demi bumi yang lebih hijau dan lestari. Terima kasih kerana bersama-sama menjaga bumi kita. Ingat, setiap tindakan kecil anda memberi impak besar kepada planet ini. Mari kita terus sayangi dan lindungi bumi untuk generasi akan datang. Bumi ini rumah kita, jaga laut dan hutan kita. Dengan ilmu dan usaha, masa depan lebih cerah. Suara kecil, impak besar. Suara kecil, impak besar.